Terima kasih kepada saudara yang masih terus setia bersama kami di TV1. Kami bawakan forum Perdana Ehwal Islam pada malam ini dari Padang Pekan Sempurna, Sabah dengan tajuk Simpulan Kasih, forum yang dibawakan oleh Biro Agama Bahagian Sempurna, Yayasan Takwa, Bank Rakyat, Pejabat Daerah Sempurna dengan kerjasama Jakim dan juga RTM bersama dengan, dengan dua orang panelis. Yang berbahagia Ustaz Sarif Adul dan juga Ustazah Nurdiana Alwi. Saya nak teruskan perbincangan kita pada saat dan ketika ini. Saya nak tanya ustaz, kalau kita melihat kembali kepada sejarah, bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan seorang pemimpin agung yang menjadi contoh yang menjadi sebutan hingga ke saat ini bukan saja di kalangan orang Islam, bahkan orang bukan Islam mengiktiraf kepimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebut sebagai orang yang uh, begitu popular. Di dunia, di atas muka bumi ini Jadi saya nak tanya pada Ustaz, apakah Rahsia-rahsia Ataupun perwatakan-perwatakan uh, Yang ditunjukkan oleh Rasulullah Sebagai seorang pemimpin di Madinah Khususnya, bukan sahaja kepada umat Islam Bahkan kepada pelbagai kaum, pelbagai agama Pelbagai bangsa yang terdapat di Madinah Sehingga baginda begitu berjaya Dalam kepimpinannya Ya Ustaz, terima kasih Memang kalau kita lihat uh, Rasulullah SAW ni Pemimpin yang agung Yang hebat yang tahu meletakkan dirinya dan kepentingan negaranya. Dia tahu bahawa kekuatan sebenar sebuah negara itu sebelum kekuatan ekonomi, persenjataan, ketenteraan adalah kekuatan perpaduan ukhuwah. Sesuai dengan tajuk kita simpulan kasih pada malam ini. Kerana itu kalau kita lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, puan-puan, pengerusi sampai saja di Madinah, antara perkara pertama Setelah mempersaudarakan di antara Muhajirin dan Ansar dan sebelum itu membina Masjid an Nabawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan satu garis panduan yang menjadi agak sebagai perlembagaan bertulis pertama di dunia yang dipanggil Sahifatul Madinah ataupun wasiatul Madinah perlembagaan pertama kerajaan Islam di bawah kepimpinan pertama negara Islam iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam perlembagaan ini ada 52 perkara. 25 perkara berkaitan hubungan umat Islam sesama mereka. Sebab orang Islam yang datang ke Madinah juga ustaz terdiri daripada dua apa nama ni kelompok muajirin dan ansar. Diletakkan di sana asas-asas usul-usul 27 perkara lagi hubungan antara umat Islam dengan orang-orang yang bukan Islam. Bahkan ditulis secara detail setiap kabilah-kabilah Yahudi. Ha inna al-yahud min bani Auf antaranya hmm. ummatan wahidatan an muslimin. Orang-orang Yahudi di kalangan Bani Auf kata Rasulullah dalam perlembagaan itu adalah satu umat, satu nation hmm. sama dengan orang Islam memiliki hak dan persamaan sama seperti mana umat Islam. Ini yang pertama kita lihat Rasulullah bijak Dia letak perlembagaan Tapi undang-undang Macam di negara kita Kita ada perlembagaan Kita letak di sana kontrak sosial dan sebagainya Tapi semua ini Kalau hanya bertulis Tak akan menjadi apa-apa Tetapi Rasulullah didik para sahabat Perlaksanaan praktikal Rasulullah SAW menyebut Dia kata Layan apa ni Al-Quran menyebut Mendidik umat Islam Layan hakumullahu ladzi lam yuqatilukum fiddin Walam yukhrijukum min diarikum antabarruhum wa tuqsitu ilayhim Kata Allah subhanahu wa ta'ala Allah tak tegah kamu Allah tidak tegah kamu dengan orang-orang yang bukan Islam Yang tidak memerangi kamu Tidak menghalau kamu keluar daripada negara kamu Untuk kamu berbuat baik dengan mereka Dan berlaku adil dengan mereka Bahkan wajib berbuat baik dan berlaku adil dengan mereka Apa kata Rasulullah Man adha dimmiyan ana hajijuhu yawmal qiyamah Siapa yang ah ha, mencela ataupun menyakiti ahli zimmah yaitu rakyat bukan Islam dalam negara Islam aku akan menjadi pendakwanya di hari akhirat nanti pada hari kiamat kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena itu kalau kita lihat Islam dalam syariatnya ustaz yeah. kalau kita buka syariat buku tentang hubungan antara umat Islam dan bukan Islam banyak kitab. Dulu-dulu yeah. lagi Ibn Qayyim menulis ha, macam contohnya ahkam ahli zimmah. Mm -hmm. ha, banyak buku-buku yang ditulis oleh para ulama menceritakan hubungan hukum-hakam antara orang Islam dan bukan Islam. Kata para ulama, serendah-rendah toleransi hmm. untuk menjaga kasih sayang antara orang Islam dan bukan Islam ini. Islam tak paksa orang bukan Islam masuk Islam. Tak ada. La ikrah hafidin. Yang keduanya, tahap sederhana. Kita kena benarkan mereka buat apa yang wajib pada agama mereka hmm. dan kita tak boleh paksa mereka pada sesuatu yang haram dalam agama mereka. Yeah. Ha? Disebut dalam kitab fiqah, antara dalam fiqh hambali. Dia kata tak boleh umat Islam paksa orang Yahudi contohnya. Ha, kalau di Sabah ni apa nama ni SDA yang sembah yang hari Sabtu. Tak boleh paksa orang Yahudi ha, bekerja ataupun ah ha, kita nak buat majlis untuk dia pada hari Sabtu kerana agamanya mengharamkan mereka. Bahkan kata Rasulullah SAW, inna lil Yahud dia kata khasah. Ha, dia kata orang Yahudi ada apa nama ni hukum hakam yang khusus kepada mereka Allah ta'du ta fi sabb kata Rasulullah. Kamu tak boleh melampaui hari Sabtu. Mm -hmm. Itu tahap sederhana. Tahap yang paling hebat begitu toleransinya. Begitu pentingnya perpaduan, kasih sayang dalam Islam ni ustaz. Mm -hmm. Kalau kita lihat sampai ke tahap Islam kena benarkan orang-orang bukan Islam ni melakukan sesuatu yang halal pada agama mereka dan meninggalkan sesuatu yang haram pada agama mereka walaupun benda tu tak wajib. Contoh, mm -hmm. mereka minum arak nak ternak khinzir, nak makan khinzir contohnya Maka benda ini Islam, umat Islam tak boleh cegah mereka Walaupun tak wajib pun mereka minum arak Walaupun tak wajib pun mereka makan khinzir Walaupun tak wajib pun mereka ternak khinzir contohnya Kita tak boleh cegah mereka Sebab apa? Agama mereka membenarkan walaupun tak wajib Ini hebatnya Islam Perlembagaan ada Didikan praktikal pun ada akhirnya Muhammad hingga kini dianggap sebagai manusia yang paling agung dalam menjaga toleransi dan kasih sayang Sama umat manusia wallahu alam. Terima kasih kepada Ustaz Sarif kalau begitulah kehebatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terkenal manusia paling hebat di atas muka bumi ini terkenal kerana toleransinya terkenal dengan keadilannya terkenal dengan uh, sikap uh, simpulan kasih yang dipertontonkan antara kaum antara agama antara bangsa menyebabkan baginda sallallahu alaihi wasallam Ha, menjadi pemimpin yang dihormati yang dikagumi. Begitulah kita Ustaz hendak-hendaknya kalau kita ni kalau nak dipilih lagi jadi pemimpin, ha, nak menjadi pemimpin ataupun yang terpimpin, seharusnya kita mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengamalkan konsep toleransi dan simpulan kasih yang dipertuntunkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Saya nak tanya pada Ustazah Nurdiana. Barangkali Ustazah ingin kalau pada malam ini boleh lagi memberi contoh-contoh yang terbaik untuk sama-sama kita khususnya masyarakat di sempurna ini yang sememangnya sentiasa sempurnanya sekali pada malam ini dan juga penonton-penonton di TV1 yang sentiasa mengikuti rancangan bual bicara terbaik ini apakah contoh-contoh yang sentiasa ditunjukkan oleh Rasulullah apabila baginda berhadapan berurusan bermuamalah dengan orang-orang yang bukan beragama Islam ataupun yang bukan eh, di kalangan baginda sallallahu alaihi wasallam yang seagama dengannya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala Allah telah mengatur perjalanan hidup Rasulullah itu melambangkan satu konsep kehidupan yang berlakunya di situ perbezaan agama, budaya tidak menjadi penghalang di dalam gerak dakwah baginda. Perkara ini boleh kita rujuk dengan jelas apabila kita melihat bagaimana Allah mentakdirkan Rasulullah itu dibela oleh pak ciknya sendiri yang bernama Abu Talib yang bukan beragama Islam. Mm -hmm. Tetapi dia dibela dan dididik dengan begitu baik sehingga ia menjadi seorang manusia yang mendapat kepercayaan yang begitu tinggi di kalangan masyarakat kafir Quraisy. Malahan perkataan Al-Amin itu kalau kita lihat dirujuk kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan sahaja Al-Amin itu terkenal di kalangan umat Islam pada ketika itu tetapi al-Amin ini seorang pemuda yang mendapat kepercayaan sama ada daripada segi kepercayaan untuk menyimpan harta, menjalankan tugas perniagaan dan seumpamanya telah diterima pakai oleh masyarakat pada ketika itu. Malahan kalau kita lihat di dalam peristiwa hijrah itu sendiri, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila dia hendak meninggalkan kota Mekah, Rasulullah bukan sahaja meninggalkan tempat tidur itu dengan Sayyidina Ali menggantikan tempatnya. Tetapi Rasulullah juga memberikan pesanan kepada Sayyidina Ali akan amanah-amanah yang perlu diurus dan dilaksana kepada harta-harta yang ditinggalkan oleh kaum kafir Quraisy. Di sini jelas memperlihatkan kepada kita bahawa Rasulullah itu bermuamalah dengan begitu baik kepada masyarakat bukan beragama Islam pada ketika itu dan kita lihat juga muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang merupakan sebagai satu contoh yang terbaik pada masyarakat pada ketika itu sentiasa menjalinkan hubungannya dan memuliakan orang-orang yang bukan beragama Islam manahan Rasulullah memberi pesan kepada para sahabat ada enam perkara yang perlu kamu lakukan Salah satunya ialah hidup dengan sentiasa memuliakan orang lain Walaupun orang itu bukan daripada agama kita sendiri Dan kita lihat juga bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala mengukuhkan di dalam surah Al-Hujurat dan dalam surah Al-Mujadalah Berkaitan dengan hikmah kita berurusan dengan orang-orang bukan Islam ini Kita mempunyai tanggungjawab Yang pertama tanggungjawab untuk ta'aruf berkenal dengan mereka dan yang kedua ialah tanggungjawab untuk ta'awun. Ta'awun ini artinya kita bertolong bantu di antara satu dengan yang lain ke arah kebaikan. Ini adalah merupakan sebahagian daripada contoh yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malahan para sahabat juga dituntut agar mereka ini melaksanakan perkara-perkara sedemikian di dalam kehidupannya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala ada lagi satu kisah yang begitu menarik sebenarnya yang boleh kita lihat di dalam paparan sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berdiri apabila mengetahui bahawa yang lalu itu adalah jenazah orang yang bukan beragama Islam malahan dia menghormati jenazah berkenaan walaupun dia tidak seagama dengan Rasulullah walaupun dia tidak beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muslimin dan muslimat dalam situasi kita pada hari ini khususnya lah ya hmm kita perlu mengambil contoh Rasulullah budaya didikan Rasulullah walaupun hidup di dalam situasi keluarga yang mungkin sebahagiannya beragama Islam, sebahagiannya tidak beragama Islam. Ini adalah merupakan sebahagian culture masyarakat di Sabah. Ya, sebab kita ni bercampur. Malahan ada yang mak dia Islam, anaknya tidak Islam, ada yang anak Islam, bapaknya pula tidak Islam. Ya, kita boleh hidup dalam keadaan aman damai di antara satu dengan yang lain. Kalau sekiranya kita mengamalkan contoh yang dilakukan oleh Rasulullah ini yaitu sentiasa berakhlak mulia Memanglah kita lihat Rasulullah itu adalah orang yang dijamin masuk syurga. Kita kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mempunyai sifat-sifat yang telah ditentukan, yang telah dipilih, siddiq, amanah, tabligh, fatana dan seumpamanya. Tetapi muslimin dan muslimat, kita jangan lupa bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga itu mempunyai satu sifat yang harus bagi Rasulullah, yaitu harus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersifat seperti manusia biasa. Oleh itu, Kenapa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh melakukan pergaulan yang baik ini yang merupakan seorang manusia biasa kepada orang yang bukan seagama dengannya apatah lagi kita. Kita juga sama-sama seperti Rasulullah adalah daripada kalangan manusia. Oleh itu muslimin dan musliman adalah menjadi satu kewajipan kita untuk mengekalkan keharmonian kedamaian ini. Kita perlu merujuk kepada contoh-contoh yang telah dibawa oleh Rasulullah di dalam kehidupan kita. Wallahu a'lam. Itu kata kunci yang menarik yang Ustazah bagi tadi Kalau kita nak mengekalkan kerukunan, keharmonian, kedamaian Hubungan antara pelbagai kaum ini Ialah kita perlu mencontohi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau seorang Rasul boleh melakukan perkara-perkara Menghormati, tolak ansur, berlaku adil dan sebagainya Kepada orang-orang yang pelbagai kaum, pelbagai latar belakang kedudukan dan agama itu bagaimana pula dengan kita kita tanyalah kepada diri kita sendiri tentang hubungan kita bagaimanakah hubungan kita dengan jiran kita dengan masyarakat kita yang pelbagai keturunan pelbagai kaum pelbagai latar belakang agama dan sebagainya muslimin dan muslimat rahimakumullah kita akan berhenti rehat sekali lagi. Sekembali nanti saya akan bukakan ruangan perbincangan forum kita pada malam ini kepada penonton-penonton yang hadir di Padang Pekan Sempurna ini untuk mengumumkakan pandangan ataupun persoalan tentang tajuk simpulan kasih yang kita bincangkan. Kita berhenti rehat seketika. Jangan ke mana-mana.